Assalamualaikum semua, apa khabar? Saya nak share resipi ayam berlada. Bahan-bahan dia 15 biji bawang, 6 bawang putih, 1 inci elia, 10 bawang cili merah, 10 cili hijau cili padi, 10 cili padi kecil merah, 1 serai, 1 ekor ayam potong 12, 3 biji tomato, 1 biji bawang holland, 2 asam keping, 1 kiub ayam, brown sugar 1 cemca makan, teaspoon garam. Minyak dah panas, nak goreng ayam dulu. Ayam saya buat kuning dengan garam. Sementara tu ayam tu goreng, kita nak giling bahan-bahan ni semua, bawang merah, bawang putih, elia, cili padi, cili merah semua, giling kasar nah. Giling kasar macam ni, macam saya buat. Giling dah. Ayam dah kita punya goreng dah elok dah. Ayam dah goreng dah, keluarkan. Okey, ayam goreng siap dah. Sekarang kita pakai minyak yang sama. Kalau minyak tu banyak, kalau bawa keluar lebih tu. Tumis tadi bahan-bahan tu kisah tu kasar, goreng dulu. Masukkan serai, goreng sampai naik wangi. Masukkan kiub ayam, digoreng elok dah, pecah minyak dah. Masukkan brown sugar 1 tablespoon, garam teaspoon, santan 1 cup, santan pekat nah. Asam keping 2, cup yang sama, masukkan 1 cup air. Tunggu dia mendidih. Dia mendidih elok dah, masukkan ayam. Bawang holland dengan tomato masukkan. Potong kiub nah, bawang dengan tomato. Gaus sekali. Tutupkan nah. Apikan slow kan, tutup. Tunggu sampai dia masak. Dia masak elok dah tu kan, pecah minyak dah. Garam gula ikut rasa nah. Dia masak elok dah, siap dah.
siapa nak suka kuah baru tambah lagi air. Okey, dah siap dah. Dish out na. Ayam dah siap dah. Saya hiasan dengan daun ketumbar sikit. Jumpa lagi insyaAllah another recipe. Selamat berjumpa. Assalamualaikum.